Assalamualaikum, saya Elina binti Anwar daripada Kolej Komuniti Pekan akan membentangkan tajuk kajian saya iaitu tahap kepuasan pelancong terhadap produk cenderamata di Saung Angklung Ujo Bandung, Indonesia. Community-based tourism ataupun pelancongan berasaskan komuniti mempunyai potensi utama sebagai pemangkin produk serta industri pelancongan di sesebuah destinasi untuk menjadi lebih mampan. Pelancongan komuniti yang melibatkan kehidupan tradisi masyarakat bersifat tradisional dan dekat dengan alam semula jadi dikatakan amat bersesuaian dengan kehendak pelancong yang inginkan pengalaman terhadap budaya komuniti tempatan. Perkembangan industri pelancongan yang berasaskan alam semula jadi, kraf dan budaya selalunya mempunyai keunikan yang tersendiri yang akan mendorong pelancong untuk berkunjung kembali. Saung Angklung Ujo dipilih sebagai lokasi untuk kajian ini adalah kerana promosi terhadap tarikan pelancong berasaskan komuniti ini kurang diberi perhatian oleh industri pelancongan Indonesia. Signifikan kajian ini dilakukan adalah untuk mengetahui tahap kepuasan pelancong sebagai gambaran bagi memperbaiki kualiti perkhidmatan dan aspek-aspek lain yang boleh dijadikan ukuran daya penarik pelancong pada masa akan datang. Penyataan masalah KIM 1997 mengatakan ketidaksesuaian penawaran produk cenderamata di sesebuah destinasi pelancongan akan memberi kesan terhadap kepuasan pelancong dalam melakukan aktiviti melancong. Weeks 2004, seseorang pelancong mahu untuk menalpasti watak tempatan untuk cenderamata. Mereka lebih suka produk yang simbolik dan dihasilkan di kawasan tempatan dan kraf tangan yang mempunyai nilai tradisional dan budaya. Para pelancong yang mengumpul kraf tempatan, imej fotografi dan cenderamata lain yang melambangkan destinasi dapat mencipta peluang-peluang baru untuk segi penawaran destinasi pelancongan. Objektif kajian adalah untuk mengenal pasti ciri-ciri produk cenderamata di Saung Angklung Ujo dan juga mengenal pasti tahap kepuasan pelancong berdasarkan umur terhadap produk cenderamata. Kepentingan kajian adalah untuk memberikan gambaran dan idea kepada pihak-pihak yang berkepentingan seperti pengusaha-pengusaha produk cenderamata dan juga komuniti tempatan. Skop kajian adalah tertumpu kepada pelancong yang berkunjung ke Saung Angklung Ujo Bandung, Indonesia dan juga cenderahati di Saung Angklung Ujo Bandung, Indonesia. Sorotan kajian. Hamzah dan Khalifah 2009 mengatakan konsep pelancongan berasaskan komuniti ataupun CBT ini adalah merupakan salah satu alat pembangunan komuniti yang meningkatkan keupayaan komuniti luar bandar untuk menguruskan sumber-sumber pelancongan di samping memastikan penglibatan komuniti tempatan. Cenderamata adalah berkaitan dengan pelancongan dan merupakan objek yang dikeluarkan secara komersial dan dibeli untuk mengingatkan pengalaman si pembeli. Swanson and Horridge 2006. Sifat produk. Sifat produk menurut Swanson and Horridge juga ia adalah ciri-ciri produk yang akan mempengaruhi keputusan pelanggan untuk membeli sesuatu produk. Manakala bagi kepuasan pelancong, di mana menurut Au and Johnson 2005, produk dan perkhidmatan yang berbeza dalam kualiti dan nilai yang diberikan kepada pelanggan akan mewujudkan perbezaan dalam kepuasan pelanggan dan seterusnya akan mewujudkan perbezaan terhadap kesetiaan pelanggan maupun pelancong. Metodologi kajian. Berdasarkan garis panduan kajian, penyelidik akan mengikuti formula yang telah diperkenalkan oleh Creci and Morgan 1970 untuk menjalankan penyelidikan ini, di mana size sample adalah menggunakan formula di mana P adalah anggaran awal daripada peratus orang penduduk yang mempunyai sifat kepentingan. Anggaran yang paling konservatif penggunaan adalah 50% iaitu 0.5 formula. N merujuk kepada bilangan kedatangan pelancong iaitu seramai 81,195,635 orang.
Data ini diperolehi daripada portal rasmi Data Bandung 2017. A merujuk kepada ketepatan dikehendaki. Formula yang digunakan adalah 0.05 bagi 5%. Z merujuk kepada bilangan sisihan piawai bagi taburan persimpulan tahap yakin 1.96 bersamaan dengan 95% tahap keyakinan. Instrumen kajian yang digunakan adalah meliputi 4 bahagian iaitu A, B, C dan D. 11 soalan berbentuk terbuka dan tertutup di dalam satu set borang soal sidik akan disediakan. Borang soal sidik yang diedarkan mengambil masa selama 4 hari. Analisa data dijalankan menggunakan jenis ujian analisis tabulasi silang iaitu melibatkan frekuensi peratusan bagi kedua-dua objektif kajian ini. Dapatan kajian iaitu penambahbaikan berfokuskan ciri-ciri cenderamata bagi meningkatkan tahap kepuasan dengan peratusan yang seperti berikut. Produk yang menarik 54.5%, harga produk 55.6%, mobility 55.6%, keaslian produk 55.6%, nilai produk 55.6%, keunikan produk 56.3%. Secara keseluruhannya, penyelidikan ini bolehlah dirumuskan bahawa tahap kepuasan pelancong terhadap produk cenderahati yang ditawarkan di Saung Angklung Ujuk adalah tidak seimbang berdasarkan kumpulan umur, di mana nilai peratusan ciri-ciri kepuasan produk cenderamata pelancongan adalah berada di bawah paras 70%. Pelancongan kumpulan umur 20 hingga 29 sahaja yang mempunyai tahap kepuasan yang tinggi terhadap ciri-ciri keseluruhan produk cenderamata yang ditawarkan. Cadangan, sifat-sifat produk adalah ciri-ciri produk yang mempengaruhi kepuasan pelancong untuk membeli produk cenderahati Swanson & Horridge 2006. Aspek-aspek produk cenderamata yang lain harus diberi perhatian yang seimbang bagi memastikan produk akan terus berdaya saing, dan ciri-ciri produk yang dilihat memainkan peranan dan perlu ditingkatkan termasuklah produk yang menarik, harga produk, mobiliti, keaslian, nilai dan keunikan produk itu sendiri. Limitasi kajian, di mana tempoh pelaksanaan kajian adalah singkat, limitasi masa pengkaji berada di lokasi kajian dan juga kekangan sumber manusia dalam usaha menjalankan tinjauan kajian. Sekian, itu sahaja pembentangan daripada saya. Terima kasih.